Okay, assalamualaikum. Okay, hari ini hari Jumaat, 25 Ogos 2023. Okay, mileage motor Honda ADV 160 ni ialah 16,224 km lah. Okay, so sekarang dalam pukul 7.50 pagi . Okay, so hari ni saya nak review sikit pasal apa yang berlaku pada motor ni dan servis-servis lah. Okay, tapi saya akan review sikit. Okay, so sebelum tu, okay, so kalau perhatikan dah tak ada box . Okay, so dah tak ada box. Okay, and then kalau perhatikan ada handguard. Okay, so saya cerita sikit lah. Okay, so ini ialah original balik, tapi nampak ini kesan-kesan dia. Okay, so apa yang berlaku ialah EV rack yang dipasang di sini tak cukup tahan lah. Okay, so dia patah. So gambar ada. Okay, benda saya pakai lah, because yang lama tu saya lupa saya letak kat mana. So yang ni pun saya tukar, yang pendek sikit lah. Kalau yang original dia, dia panjang sangat. Okay, so yang ni yang pendek lah, tapi kena pakai ni juga lah. So mungkin untuk future saya akan letak yang lain, mungkin modified sikit yang lain juga. Okay, tapi itu apa yang berlaku. So bagi saya, okay, automatically bila tak ada box, terus motor ni jadi agile sikit . Terus dia pick up. Okay, and then tak perlu lah. Okay, so apa yang berlaku ialah dia patah. So saya tak apa pun box tu, saya pakai box GV. Saya pakai box GV 43 liter kot saya ingat, adventure punya. And then saya letak baju hujan dengan helmet je kadang-kadang. Kadang helmet saya letak dalam seat. So helmet seat ni memang muat lah untuk helmet GV and so on. Okay, so sebenarnya kes rack patah ni bukan pertama kali. So ada 2-3 kes yang saya tahu, dan dia orang pergi ke kedai SRC Malaysia di Jalan Reko sana. Saya nampak lah kat sana ada 2-3 rack yang patah. Okay, so owner dia pun tukar pada rack tu lah. Cuma tu lah, rack SRC ni dia lasak sikit, tapi saya tak pakai lah buat masa ni. Saya sebenarnya saya lebih suka tak ada rack sebenarnya, tapi disebabkan saya ada box GV tu, so saya nak pakai lah. So design rack GV tu saya rasa dia okey untuk soft bag lah. Okay, tapi bila dia pakai box, dia letak barang, so dia vibrate kuat lah. So saya rasa design macam tu actually gagal lah sebenarnya daripada material dia. Okay, so patutnya GV dah boleh recall produk tu ataupun improve lah . So harga dia RM270 lebih kurang siap pasang dekat saya beli dekat GV Point KL. Cuma tu lah, motor ni baru dapat dalam bulan 3 itu. So dalam sebulan lepas tu kot saya baru pergi lah, sebulan lebih kat 2 bulan kot, saya lupa. Tapi yang saya ingat saya buat video sebelum ni, saya pakai bot tu masa 3,000 km. Memang ada lah. So sekarang dah 16,000, so lebih kurang 15,000 lebih lah. Okay, so diesel lebih kurang 10,000 lebih lah. So basically the rack is okay, cuma mungkin beban yang digunakan box tu mungkin tak sesuai kot. 43 liter mungkin tak perlu pakai box kot. So pada mana owner-owner yang masih pakai GV rack, boleh berhati-hati . Ataupun kalau nak pakai box macam saya tu, saya nasihatkan tak perlulah . Because macam saya, dia bertahan 10,000 lah. So lepas ni mungkin GV boleh buat produk kot, produk specification. Okay, so rack ni untuk box yang kecil, okay, boleh tahan sampai 10,000 km saja. Lepas tu tak ada waranti lah. So saya memang tak ada receipt. Receipt tu ada tapi saya tak kat mana. So saya tak boleh nak claim lah . So saya akan buat surat rasmi juga pada GV. Because saya bukan baru pakai produk GV ni sebenarnya. Daripada start saya main motor lagi, start saya beli motor tahun 2011, dengan KLX saya dah beli rack belakang. Lepas tu BMW GS pun saya beli side rack.
side box yang red, cost me a lot dengan box sekali. Dekat 2000 lebih saya spend waktu tu, tahun 2012. Lepas tu aksesori lain yang cakap lah, baju hujan apa semua. So, saya tak nafikan baju hujan dia memang tahan yang daripada 2012 dulu. So saya bukan nak nak apa attack GV punya brand and so on. Bagi saya GV punya produk bagus. Orang kalau di Malaysia ni GV punya produk ni orang kata dah macam you ada motor you kena pakai GV, you ada motor you kena pakai GV rack. Biasanya ni lah. So harga dia pun tak mahal dan tak terlalu murah. Cuma kualiti dia mungkin sekarang agak kurang lah, mungkin besi dia gunakan. Tapi saya ingat dia punya ikat dekat sini tu memang kuat lah. Memang besi dia memang pejal. Cuma yang pergi ke base tu, saya rasa yang tu lah. So, ramai juga saya tengok ada dalam TikTok and so on, banyak yang ada welding, ada yang pakai box aluminium and so on. So yang tu memang saya tahu memang tak ada. Tapi saya pakai Kiwi punya box. Okay, so memang ada lah. Saya pun dah buka because dia ada selumbir kat situ. So nanti orang belakang duduk dia akan ni lah. Okay, so so ni pesanan saya pada yang masih siapa yang pakai GV box lah, ataupun siapa yang nak beli. Bagi saya, siapa yang dah pakai tu, you kena berhati-hati lah dengan beban barang. Because saya rasa kalau macam design macam tu 3 kilo, 3 kilo tu termasuk dengan berat box lah. Okay, so maknanya berat box tu lebih kurang 1 kilo tu 2 kilo. Okay, maknanya kalau 2 kilo kata-katakan berat box, so you ada 1 kilo lagi. So helmet apa yang boleh masuk? Tak ada helmet yang boleh masuk. Ke helmet yang masuk pun lebih kurang 1.5 kilo, 2 kilo. Maknanya bagi saya produk tu fail lah, dia tak test. Okay, so patut recall, patut pengguna-pengguna yang patah tu patut dibayar balik ataupun di replace lah. Kalau replace pun saya tak akan pakai lah box tu lah. Okay, mungkin saya pakai untuk sobek sajalah. Okay, tapi okay untuk ada rear rack ni. Okay, so pada yang nak beli tu terpulang pada you. Saya bukan nak rosakkan brand BG and so on. Cuma saya nak bagi tahu saya dah pakai benda ni. So saya review based on pengalaman saya. So saya pun bukan dapat sponsor, saya beli, saya pakai. Okey, saya nak beli, saya nak pakai, saya beli. Dan saya pakai. Of course lah, bila saya dah pakai, kalau benda tu tak tahan, memang saya akan bagi tahulah. Part of my content juga. Okey. So bagi saya yalah. Okay, so saya stop pasal tu dulu this session because video ni khas untuk rack. Okay, GV, so apa yang saya cakap tu saya keluarkan ni lah. So kali ni tengok dia tanpa box memang dia jadi kontak lah. So sebenarnya automatic ni bila tak ada box terus you boleh bawa laju sikit, tak risau ada barang kat belakang pendek. So sebenarnya apa, tak perlu box pun tak apa sebenarnya. GV helmet sebenarnya memang dah muat dalam ni sebenarnya. So saya dah try satu GV. So baju hujan semua kat sini. So biasanya saya letak baju hujan kat sini. So satu helmet spare saya letak kat sini. So bila saya dah berhenti, okay, parking, baru saya letak helmet saya yang agak besar dalam box. So maknanya saya letak helmet tu waktu parking je. Waktu berjalan tu memang tak ada. Tapi saya rasa box tu saja dia punya berat dia mungkin 2 kilo. Okay, so saya tak sure. Mungkin saya akan ambil box tu, saya akan timbang untuk pastikan lah. So lepas ni saya rasa tak apa. Okay, so kepada siapa yang teringin nak pakai rack yang sama, okay, so terpulang pada anda. Okay, kita on apa ya, pengguna ni biasanya dia nak tirikan lah. So kalau apa-apa berlaku di Malaysia ni, memang pengguna ni selalu disalahkan. Macam-macam lah, apa-apa benda pun pengguna kan disalahkan. Penjual lah semua yang mendapat keuntungan dan so on. Walaupun rack tu harga dia tak sampai RM300. Okay, nak bandingkan dengan rack SRC, rack motoskill yang lebih mahal. Tapi bila dia mahal tu, kita tahu kualiti dia sangat bagus lah. Okay, so saya pakai produk SRC untuk 3 biji motor saya. So saya pakai bot 80 liter lagi, 40 liter, masuk off-road lagi apa semua, saya rasa tak ada masalah, tak ada patah pun. Ok, dah RM15,000 dah KTM saya pakai rack SRC dengan box 60, kadang 80 liter kadang saya ada. So tak ada masalah. Ok, so saya rasa bukan saya nak promote produk SRC and so on, tapi saya nak buat comparison lah.
Kenapa saya beli GV rack ni, kenapa saya nak padankan dengan box yang ada lah. Itu saja. Dan harga dia tak adalah mahal sangat, itu sajalah eh. Okey, so itu sajalah untuk ni. So saya harap GV Malaysia boleh recall lah eh. Boleh recall produk tu daripada pasaran ataupun replace lah ya. Ataupun kalau nak jual juga, bagi tahulah rack ni untuk 1 kilo je beban dalam. Box macam ni box saja dah 2 kilo, so helmet pun tak boleh masuk, letak baju hujan saja. So ni saya cakap betul-betul. So kalau nak jual barang macam tu, dia menyusahkan pengguna. Saya bernasib baik because box saya tu tak jatuh dalam mad highway. Memanglah motor ni skuter kan, so ada vibration, tapi belakang pakai Showa and so on. Adalah vibration sikit, tapi memang saya nampak ada yang lain pun semua dia bergegar, dia macam nak ni. So saya memang bernasib baik lah. Okay, so saya stop dulu video ni untuk nak. Okay, so terima kasih.